Terima kasih kepada pengurusi majlis Dato' Seri Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri Mat Sabu, juga pemimpin-pemimpin daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat malam, selamat sejahtera, selamat Malaysia Madani. Saya William Leong Jikin, Bendahari Agong Parti Keadilan Rakyat, juga Ahli Parlimen Selayang daripada tahun 2008. Ini adalah penggal keempat saya. Di dalam tempoh ini saya mengalami pengalaman sebagai Ahli Parlimen Pembangkang, juga baru ini menjadi Ahli Parlimen Kerajaan. Saya datang dari Selayang untuk meminta pengundi-pengundi dan penduduk-penduduk Sungai Bakap untuk memberikan sokongan kepada calon kita, Cikgu Johari Arifin, nombor satu. Slogan beliau ialah padu, prasarana, akhlak, damai untuk semua. Satu slogan yang tepat. Mengapa? Apa keputusan lepas PRK ini? Kerajaan perpaduan tetap kerajaan persekutuan, tidak ubah. Kerajaan negeri, kerajaan perpaduan, tidak berubah. Tapi keputusan anda sebagai pengundi di Sungai Bakap adalah anda penduduk atas adun kerajaan atau adun pembangkang. Apa manfaat untuk mengadakan satu adun pembangkang? Saya telah bagi tahu sebagai ahli parlimen dua penggal sebagai pembangkang, memang ada masalah yang besar. Anda sebagai penduduk telah mengalami apa ada adun pembangkang. Apa yang manfaat adun pembangkang boleh memberi? Apakah masalah yang mereka boleh menyelesaikan banding dengan ada adun kerajaan? Kita tahu memang ada masalah yang besar. Tidak siapa yang boleh berkata bahawa tidak ada masalah di DUN. Tapi adun kerajaan boleh ketuk pintu menteri besar, ketuk pintu exco, dialukan, duduk, bincang dan selesai masalah. Selama ini saya sebagai pembangkang dengan petungkus lumus, tetapi bila sebagai pembangkang tidak boleh masuk jumpa menteri. Sekarang dengan ada Menteri Dalam Negeri, masalah kewarganegaraan saya jumpa dapat diselesaikan. 130,000 permohonan selama ini tidak dapat diselesaikan. Menteri kita telah selesai dan janji bulan Disember semua akan diselesaikan. Ini perbezaannya. Hospital Selayang di tempat saya yang dulu canggih tetapi tak cukup dana. Saya jumpa Dr. Zulkifli dan beliau berjanji akan memberikan tumpuan
kepada masalah di Hospital Selayan. Ini sama juga dengan anda. Boleh adun pembangkang selesaikan masalah PBT, masalah tanah daerah negeri, masalah infrastruktur? Memang tidak boleh. Apa manfaat untuk undi pembangkang? Mereka yang menasihatkan anda untuk memberikan undi kepada perikatan, lepas ini akan balik rumah kawasan mereka masing-masing. Masalah anda ialah masalah anda. Mereka sudah tidak lagi peduli kepada masalah anda. Ini ialah kesan sumbangan dana infrastruktur. Itu adalah penting. Perubatan anak ada masalah pergi hospital, boleh pembangkang selesaikan. Boleh mereka memberikan sumbangan dan dana. Anak pergi universiti, tak ada komputer, ramai datang jumpa saya. Sekarang sebagai ahli parlimen kerajaan, saya ada peruntukan untuk membantu mereka. Pembangkang tidak ada. Mengapa nak pilih adun pembangkang tapi akhirnya masih jumpa dengan wakil-wakil kerajaan perpaduan? Inilah message saya kepada kita semua. Jangan dipengaruh kepada mereka yang ada agenda persendirian. Fikirkan dengan baik apa yang terbaik kepada anda sebagai penduduk. Apa yang kerajaan perpaduan Selangor memberikan, apa kerajaan Pulau Pinang memberikan, dan seorang adun yang terus boleh jumpa menteri besar, ahli exco, pegawai untuk selesaikan semua. So ini mesej saya. Saya minta kita semua bekerja bertungkus lumus, sampaikan mesej, bagi sokongan yang kuat kepada calon Cikgu Johari Arifin supaya Sungai Bakap kembali kepada kerajaan. Terima kasih. Nandri Wanakam, CSA. Okey, terima kasih. Kita ucapkan kepada ucapan yang begitu berapi dari YB William Leong G. Kin selaku ahli parlimen Selayang dari Selangor.